Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini, info bantuan kerajaan Malaysia. Seperti yang kita tahu, BKM fasa kedua pada bulan Jun ini. Ini adalah maklumat penuh berkenaan dengan bantuan keluarga Malaysia. BKM fasa kedua, jumlah dan tarikh bayaran yang bakal diterima. BKM fasa dua, jumlah dan tarikh bayaran yang bakal diterima. Seperti yang dimaklumkan oleh Menteri Kewangan, bantuan keluarga Malaysia BKM fasa 1 telah pun dikreditkan kepada penerima yang layak mulai 28 Mac 2022. Berikut dikongsikan pula jumlah bayaran dan tarikh pengkreditan bantuan keluarga Malaysia fasa kedua tidak lama lagi. Tarikh bayaran BKM fasa kedua. Pembayaran bantuan keluarga Malaysia akan dilaksanakan 4 kali setahun. Fasa pertama sudah selesai pengkreditan. Untuk fasa kedua pula, tarikh pembayaran adalah pada Jun 2022. Untuk fasa ketiga, tarikh pembayaran adalah pada September 2022. Untuk fasa keempat pula, tarikh pembayaran adalah pada Disember 2022. Jumlah bayaran BKM fasa kedua adalah antara RM100 hingga RM400 bagi kategori yang layak. Sila rujuk jumlah bayaran terperinci mengikut kategori kelayakan. Kategori isi rumah berkahwin 59 tahun dan ke bawah, pendapatan RM2500 ke bawah, RM200, RM300, RM400 mengikut jumlah anak. Pendapatan isi rumah RM2500 sehingga RM5000, RM100, RM100, dan RM100 mengikut jumlah anak. Kategori isi rumah berkahwin 60 tahun dan ke atas, pendapatan isi rumah RM2500 ke bawah, RM200, RM300, RM400 mengikut jumlah anak. Pendapatan isi rumah 2500 hingga RM5000, RM100, RM100, RM100 mengikut jumlah anak. Kategori isi rumah ibu bapa tunggal mempunyai anak. Pendapatan isi rumah 2500 sehingga RM5000, RM300, RM400 mengikut jumlah anak. Pendapatan isi rumah 2500 hingga RM5000, RM100, RM100 mengikut jumlah anak. Kategori bujang dan ibu bapa tunggal tidak mempunyai anak 59 tahun ke bawah. Pendapatan isi rumah 2500 sehingga RM5000 tiada bayaran diberikan dalam fasa kedua. Kategori bujang dan ibu bapa tunggal yang tidak mempunyai anak 60 tahun dan ke atas. Pendapatan isi rumah RM0 sehingga RM5000, RM150 bantuan. Cara untuk semak status bantuan keluarga Malaysia, Anda boleh layari bkm.hasil.gov.my.